Assalamualaikum. Ini kita ada sebiji Viva. Viva kita nak upgrade brake disc. Dia yang belakang drum ah. Belakang drum kita nak upgrade pasang brake disc. Okey, yang depan pula dia yang asal Viva dia 9 inci je. Kecil je, kaliper dia pun kecil je, tak berapa nak nampak. Sekarang kita ambil yang ni. Okey, ni. Nampak. Okey, kalau nak beli barang nak suruh post pun boleh. Boleh bagi tahu kita, kita boleh post. Sekejap lagi kita tengok cara dia pasang, senang je. Ni kita sekarang berada dekat LAN Automotive Engineering World. Yang tengah menonton jangan lupa tekan button subscribe dan share, minta support-support sikit bos. Okey, sekarang dia dah jack, dah naik dah. Kita akan buka tayar. Kita tengok apa beza. Ni yang asal dia brake drum ah. Brake drum. Ni brake disc. Yang Viva punya. Kita akan tukar disc. Okey, yang depan pula dia tukar sebab apa? Sebabnya ni nampak. Yang asal Viva dia kecil ya, yang Honda dia lagi besar. Viva punya dia single layer. Single layer je depan. Yang belakang dia yang Honda dia double. Okey. Tengok dia besar. Nampak jauh beza. Ni. Okey. Tu disc ah. Disc pun dah jauh beza, kaliper pun sama. Bak Honda kecil ni. Okey, sekarang kita tengah pasang. Pasang dia cukup senang, dia dah bagi bracket siap-siap. Ikat bracket lepas tu pasang. Depan dah siap pasang. Memang cantik. Memang besar. Kita tunggu yang belakang je lagi. Yang depan dah siap. Depan sekejap je pasang, yang belakang dia susah sikit sebab dia ada handbrake. Nak fit dia punya handbrake lagi memang makan masa sikit. Okay, sekarang ni kita tengah pasang disc yang belakang. Alhamdulillah dah ada brake disc. Tadi yang asal dia brake drum ah. Dah ada brake disc. ABS tak kacau, handbrake pun tak kacau, handbrake masih function. Nanti tak perlu nak risau, warranty ada warranty. Okey, ni yang sebelah kanan ah. Sebelah kanan. Yang sebelah kiri pula. Okey, yang sebelah ni pun dah siap. Tinggal nak pasang tayar aja lagi. Memang penuh. Yang tengah menonton jangan lupa tekan button subscribe dan share. Kalau ada nak upgrade brake depan dan belakang boleh call kita. Boleh cari LAN Automotive Engineering Work. Memang Honda Odyssey. Depan ni kita pakai brake Honda Odyssey 11 inci untuk rim 15. So belakang dia ni kita pakai Honda SM4 eh. Honda SM4 roto size dalam 10 inci lebih lah. Asal belakang dia memang tak ada disc drum, kita masuk disc. Okay, dah siap dah. Habis biji ni hari petang-petang dah siap dah. Sekejap lagi dah boleh balik awal. Yang mana nak pasang, semua barang dah ready stock. Plug and play je. Plug and play memang tak tunggu lama. Terus boleh siap. Okay. Jangan lupa tekan button share, subscribe dan like. Okay. Comment yang muni-muni je. Yang tak muni tak payah komen.